Okay, Assalamualaikum. Good morning semua. So, hari ni kita nak sambung topik 6, last part of chapter 6. Quite long subtopic lah. 6.3 partial fractions. So, for this subtopic, dia memang favourite lah. Saya confirm dia akan keluar dalam assignment. Kalau dulu masa keluar exam, dia ni confirm keluar exam. Macam tu. Okay, what is basically partial fraction? Kita mula terus. So, partial fraction tu maksudnya from one single fraction, kita nak decompose into few fraction. Itu konsep dia. Daripada satu fraction that have few factors on denominator part, bahagian bawah tu akan ada beberapa factor, kita nak decompose, nak pecahkan kepada single fraction. Depends on how many factors that we have. Contohnya kalau kat depan tu kita ada 2 factors, macam example yang ada sekarang ni. So, 2 factors on denominator part. So, we want to decompose into 2 separate fraction on our right side tu. So, daripada satu fraction, kita nak pecah kepada 2 fraction yang berbeza. Itu maksudnya partial fraction. Okay. So, before kita start nak decompose, we have to identify type of fraction that we have. So, for polynomial itself, we have 2 different types. First one would be about proper fraction. So, proper fraction macam mana nak detect? When degree of px or degree of our polynomial, kalau px tu ingat, it's on numerator part, bahagian atas. So, degree of it is less than degree of denominator, degree of our dx or our divisor kat situ. Okay. So, kalau degree atas lagi kecil daripada degree bahagian bawah, then we know for sure it is proper fraction. Okay. And then the second type of it would be improper fraction. So, for improper fraction, it's basically degree of polynomial greater than or equal to degree of denominator. Kuasa untuk fraction tu kat bahagian atas ada 2 jenis. Sama ada dia lebih besar daripada kuasa kat bawah, ataupun dia sama level dengan kuasa bahagian denominator. That one we call as improper fraction. Okay, so first step je bila kita nak jawab partial fraction, kita kena identify dia proper ataupun improper. Sebab dia punya step akan berbeza kat sini. Okay, so itu kat tepi tu saya letak gambar tu, contoh cara kita nak ingat lah dia proper ke dia improper sebenarnya. Okay, kalau proper tadi, kuasa ke atas lagi kecil daripada kuasa kat bawah kan, maksudnya bawah lagi besar. So saya lukis kartun kat situ, kita ingat bahagian macam nak lukis bulatan. So kalau proper tu, kepala kita akan kecil, atas kecil kan, sebab tu teddy bear yang saya bagi tu, kepala dia kecil je. And then dia punya bahagian bawah tu, degree dia mesti lagi besar sebab tu badan dia besar. So kalau kita lukis bulatan tu, kepala kecil, badan kita besar. Itu normal lah yang selalu awak berlaku. Kepala awak lagi kecil daripada badan awak. Okay, so kita proper. Okay, if it's improper, kepala kita mesti lagi besar daripada bawah kan. Sebab kuasa denominator lagi besar daripada kuasa numerator, kuasa bahagian atas lagi besar daripada kuasa denominator. So, kalau kita nak lukis bulatan tu, kepala kita kena besar, badan kita yang kena kecil. Tak normal benda tu kan. Kalau awak, saya jamin awak jalan-jalan dah kat satu Malaysia ni, awak takkan pernah jumpa orang yang kepala dia lagi besar daripada badan dia. Ataupun kepala sama besar dengan badan. Kita takkan jumpa benda tu. So, that one we classify as improper fraction. Okay. So, kena ingat. What's the differences between proper and improper? Okay, bila kita dah settle identify the type, kita akan ada 2 different steps. Okay, if it's proper fraction, kalau kita dah dapat tadi kepala kecil badan besar, then after that kita boleh directly proceed with partial fraction. Kita terus try nak pecahkan fraction tadi tu jadi apa. Okay. Tapi kalau kita jumpa improper fraction, kita kena properkan dia dulu. So from improper, kita kena transform jadikan dia proper fraction.
by using long division. Long division yang awak belajar awal-awal itu, kita dah bahagi-bahagi tu. That's for improper fraction. And then baru kita boleh jadikan dia sebagai partial fraction. So kalau improper ni step dia akan jadi lebih panjang sikit lah, dia lebih leceh sikit. Kena buat long division dulu, baru boleh start buat partial fraction. Every single thing nanti kita akan go through example. Okay. Kita pergi type yang pertama dulu, proper fraction. So, for proper fraction itself, kita akan ada 3 jenis factor. It's either linear factor, quadratic factors, and then repeated linear factor. Ada macam-macam jenis factor kat situ. Apa yang saya masukkan, kita terus pergi jawab soalan lah. Okay. Saya masuk type yang pertama, about linear factor as denominator. Tadi saya ceritakan awal-awal daripada satu fraction yang ada few factors on denominator, kita nak decompose kepada few single fraction. Okay. So, bahagian denominator tu ada beberapa jenis factor. Type yang pertama is about linear factor. How do we identify linear factor? Our x is exactly to the power of 1. Contohnya kat example tu, okay. So, example 1 dia ada x minus 1, x plus 2 as our factor. So, kita akan pecah kepada 2 single fraction yang berbeza lah. First fraction about x minus 1. Second fraction, x plus 2. Okay. Kalau yang B tu kat bahagian bawah tu kita ada 3 different factors. Semua pun linear, so kita akan pecah 1, 2, 3. Atas tu kita letak je unknown, A, B, C lah selalunya. Awak boleh letak apa-apa huruf, tak kisah. But most of the time orang akan start dengan A, B, C sebab dia boleh pecah banyak-banyak nanti. Okay. Kalau kita jumpa quadratic contoh macam ni, kita kena try factorize dulu. Kalau kita boleh factorize jadi linear factor yang cantik, tukarlah jadi linear factor. And then depends on how many factor that we have just now, kita pecah kepada berapa fraction yang ada. Okay. Tapi kita punya task takkan stop kat situ. After that, we have to find value of A and value of B. Depends on how many constant that we have lah. Kita terus jawab example lah. Saya cakap panjang-panjang pun nanti pening. Okay. Example 1. So, write 2x plus 3 over x minus 1x plus 2 in partial fraction. So, don't worry. For partial fraction question, dia memang akan sebut kat situ. Dia nak awak buat partial fraction. Clearly stated in the question, so awak takkan confused. Okay, kita terus mula. Saya salin dulu soalan. We have 2x plus 3 over x minus 1, x plus 2. Okay, so first kita kena detect kuasa dulu. So kalau nampak kat sini, kuasa bahagian atas, the degree of it will be x je kan. So kuasa 1. Bahagian bawah tu, walaupun dia ada 2 factor, kalau kita kembangkan dia, x times x, kita akan dapat x squared. Maksudnya kuasa 2. So, dah jadi proper sebab kuasa kat atas lagi kecil daripada kuasa yang kat bawah. Ingat, kepala awak kecil, badan awak besar. So, this is proper. So, bila dia dah proper, kita dah terus boleh pecah kepada partial fraction. Okay. So, depends on how many factor that we have. So, first factor yang kita ada, x minus 1. Second factor yang kita ada, x plus 2. So, above of it, you just put any constant yang awak nak. Saya mula dengan huruf A, so saya letak A. And then second factor saya letak B. Okay. That's the first step. Kat sini mesti betul. Mesti pecah dengan betul. Ada A, ada B kat situ. If you want to go the other way around, boleh je. Maksudnya awak nak buat A over X plus 2 plus B over X minus 1. Boleh je. Dia tak kisah yang tu. Yang penting mesti pecah kepada 2 single fraction. Okay. Bila kita dah berjaya pecah, next step. Ini step dia fix. Kita nak equate denominator. Apa maksudnya? Kita nak samakan pembawah lah. Yang kiri dengan kanan, denominator part dia mesti sama. So, yang bahagian depan ni saya salin semula. Kita tak ada ubah apa-apa. X plus 2. And then for right hand side, awak kena equate denominator lah. Means that A akan kena darabkan dengan
x plus 2. And then b would be multiplied with x minus 1. So that you're going to have the same denominator. Okay. Bila denominator dah sama, sekarang kita dah boleh ignore denominator. Sebab our target now, we have to find value of A and B. So kalau kita nak dapat A dengan B, bahagian pembawah tu dah tak ada kena-mengena kan? So kita dah boleh ignore. Means that we compare numerator itself je. So, kita compare numerator. Saya ambil bahagian atas je. Kita akan dapat 2x plus 3 equal to A times with x plus 2. And then B x minus 1. Saya salin semula je lah. Tak ada apa-apa yang ubah kat situ. Cuma kita ignore bahagian bawah. Okay. Now kita nak cari value of A and B. For this step, we have two different method. Yang pertama ni, kita pakai method substitute value. Saya tulis shortcut pula kan tak faham substitute appropriate value. Apa maksudnya? Kita nak main ganti-ganti nilai so that kita terus dapat value A, value B. Okay. Okay. So, kita nak dapat value A dulu. Dia tak kisah awak nak cari A ke B ke dulu, tapi yang penting dua-dua kena carilah. Okay, saya fokus nak dapatkan A dulu. So, in order to find A, B saya kena eliminate. So, kalau saya nak hilangkan B, maksudnya B mesti darab kosong. So, kalau B nak darab kosong, kita fokus kat faktor yang bersama-sama B ni, together with B. X minus 1, kita nak make sure dapat 0 kat situ. So, kalau nak dapatkan 0 dalam kurungan tu, maksudnya X saya kena ganti 1 lah. Yang senang cerita dalam bracket tu equal to 0. X minus 1 equal to 0, X will be equal to 1. Sebab target kita nak buat B times 0. Okay. So, kita ganti X equal to 1. So, kita tak boleh pilih kasih nak ganti kat bahagian belakang je. So, the whole equation substitute with 1. So, saya gantilah satu-satu. A1 plus 2 plus B times 1 minus 1. So, 1 minus 1, 0 habis. So, the whole thing saya cancel out. And then, simplify apa yang tinggal. So, kat situ kita akan dapat 5 equal to 3A. Simplify this up lagi, kita akan dapat A equal to 3 over 5. Okay. Settle untuk bahagian find the values of A. Now, kita nak cari value B pula. So, kalau saya nak cari value B, A pula kena darabkan dengan 0. So, kita fokus kepada partner A, X plus 2. So, in order to make this 0, maksudnya X kita kena ganti negative 2. Ma'am. Yes? Isn't it 5 over 3? Sorry. Thank you. 5 over 3. Okay. Saya ulang semula. Simplify tadi, kita dapat A should be 5 over 3. Okay. And then now we want to find values for B. So A must multiply with 0. We substitute X equal to negative 2. So 2 times negative 2 plus 3 equal to A would be negative 2 plus 2. That one simplify as 0. And then B would be negative 2 minus 1. Okay. So, simplify this up. Negative 1 would be equal to negative 3B. So, B would be equal to 1 over 3. Okay.
Bila kita dah berjaya dah dapat value of A and B, kita substitute back into first part tadi. Yang awal-awal kita pecahkan tadi so that kita dapatlah jawapan apa yang kita dah decompose tu. So saya ganti semula kat situ. Saya tarik ke tepi, tak muat. Okay. So finally, ini mesti tulis mesti salin soalan asal sebab kita nak tunjuk kita pecahkan dia. So jangan skip step lah. So we have 2x plus 3 over x minus 1 x plus 2 equal to apa yang kita pecah tadi? A over x minus 1. A kita dah dapat 5 over 3. So substitute lah A into A. 5 over 3 over x minus 1. And then plus with B. So B should be 1 over 3 over the second factor that we have, x plus 2. Tapi nampak macam ni tak cantik lah kan. Tak pernah kita tulis numerator part in the form of fraction. So boleh turunkan numerator. On numerator part, bahagian denominator dia ni, jangan buat macam ni lah. Nanti jawapan kita bukan simplest form. So turunkan dia ke bawah. We get 5 over 3 times with x minus 1 plus 1 over 3 times with x plus 2. Settle. So that's how you perform partial fraction. From one single fraction, original question, we want to decompose into few fraction. Kat sini kita ada dua faktor dalam soalan asal. So kita pecah kepada dua pecahan. Okay. Settle. Biasanya kalau sesimple macam ni, dia around 5 to 6 marks. Maka ada banyak ni soalan favourite. Okay. Oh, saya ada ruang kat bawah sebenarnya. Beri tarik ke tepi. Okay. Tak apa. Kita proceed next one. Example 2. Kita cuba lagi sekali. So, express x plus 7 over x squared plus x minus 2. Okay. Sama konsep macam tadi. First kita detect dulu dia punya degree. So, bahagian atas tu kuasa 1. Bahagian bawah kuasa 2. So, maksudnya kepala lagi kecil daripada badan. So, this is also proper fraction. Next, kita nak pecahkan bahagian bawah tu sebab ni kita nampak dia kuasa 2. Kita try to factorize dulu. Kalau boleh, then kenalah factorize. Kalau tak boleh, barulah yang tak perlu factorize. So, x squared plus x minus 2, for sure you can factorize this up. So, saya terus tukar. So, dia akan jadi apa tu? X plus 2, x minus 1. Okay, lebih kurang jadi faktor yang sama macam tadi. So, because we have two different factors, so kita pecah pun two different fraction. So, first factor, x plus 2. Second factor, x minus 1. Saya ulang semula, kedudukan ni kalau nak terbalik daripada saya, tak kisah. Maksudnya awak letak x minus 1 kat depan, x plus 2 kat belakang. Dia tak kisah yang tu. Yang penting, factors tu mesti factor yang betul lah. Okay. And then above of it, kita letak constant. So, A and B. Okay. Settled. Now, sama step macam tadi, kita nak equate denominator. Awak tak perlu tulis pun, yang tulis equate denominator ni tau. Kalau buat jalan kerja, saya sekadar tunjuk je nak biar awak tahu step apa yang awak buat. Okay, kalau masa exam ataupun masa assignment, tak perlulah tulis equate denominator tu. Okay, so A akan darab dengan x minus 1. And then B would multiply with x plus 2. Once we have the same denominator, kita dah boleh proceed to compare numerator. So that we only have one single equation. So, sama macam tadi, A akan darabkan dengan x minus 1 plus B akan darab dengan x
plus 2. Okay. So, sekarang kita nak sama juga step macam tadi. Kita nak cari value of A and B. Okay. Tadi saya kata ada dua method kan. Yang first tadi, saya patah kejap. Soalan yang pertama tadi saya pakai method substitute appropriate value. Maksudnya ganti satu value dapat satu constant. Ganti the single values of x, kita dapat another constant. Okay. Sekarang kita nak pakai second option, second method. Method yang kedua kita boleh guna comparing coefficient. Macam mana nak compare coefficient ni? So first step, kita kena kembangkan semua equation yang ada. You have to expand everything. So saya expandkan yang ada. Left side tak berubah, x plus 7. On right side tu saya akan kembangkan setiap satu lah. So we have ax minus a plus bx plus 2b. Okay. So now, bila dah expand everything, kita akan start compare using coefficient. Apa maksud coefficient? Perkali. Kita start compare ikut variable yang ada. Start with the highest power lah selalunya. So, highest yang itu ada, kita ada x kuasa 1. So, kita compare untuk x kuasa 1. X tu kita tak perlu ambil, kita perlu ambil segala partner constant dia. So, kalau kita fokus kat sini, x yang ada, saya highlightkan. So, kita ada x equal to ax plus bx. So x tu kita tak payah ambil sebab kita nak ambil perkali dia je. Kita nak ambil coefficient dia. So first equation yang kita akan dapat now would be a plus b equal to 1. Yang colour kuning tu semua saya ambil coefficient for x. And that's gonna be our first equation. Okay. Turun daripada x kuasa 1 maksudnya x kuasa kosong lah kan. So constant. Kita ambil pula partner yang ada constant. So we have 7 minus a plus 2b. So that's gonna be our second equation. Negative a plus 2b equal to 7. Okay. Dah habis compare macam ni, tak ada apa-apa nak compare, kita dah boleh start buat simultaneous equation in order to find A and B. Up to you lah. Nak pakai apa-apa cara seperti biasa. So, saya pakai elimination. First equation plus second equation, kita akan dapat 3B equal to 6. 8. B would be 8 over 3. And then kita boleh substitute dalam mana-mana in order to find A. So A would be 1 minus 8 over 3. So negative 5 over 3 for A. Settle. Dah dapat dua-dua value. Now bila dah dapat dua-dua value, ingat A and B, we substitute back into the first equation yang kita pecahkan awal-awal tadi. Saya buat arrow kat situ. Kita mesti substitute A and B here. Dalam first step yang kita decompose fraction tadi. Okay. Tajuk depan mesti salin. Kita tak boleh tiba-tiba sama dengan je. So, conclusion. X plus 7 over. Soalan asal kita tadi. X squared. Apa dia? Saya lupa dah. Plus X minus 2. Equal to A. So, negative 5 over 3 over the first factor yang kita pecah tadi, x plus 2. Plus b, 8 over 3 divided by the second factor, so x minus 1. Sama macam tadilah konsep dia. Sekarang ni tak cantik ada fraction bahagian numerator. So, awak boleh bawa turun bahagian tu. So, we get this equal to. Kalau nak terbalikkan, nak letak positif kat depan, negatif kat belakang pun boleh. Saya buat macam tu lah. So, positif so saya pindah ke depan. We get 8 over 3 times with x minus 1 minus 5 over 3 times with x plus 2. Saya sajalah tukar position nak biar cantik. Positif kat depan, tolak negatif. Kalau tak nak tukar, boleh je. Maksud saya, kita tukar je tadi, maintain je kan. Negative 5 over 3x plus 2. Plus
8 over 3 times x minus 1. Boleh je. Dua-dua betul. Dia tak ada masalah. Yang penting mesti simplest form means that on numerator part you cannot have a fraction. Yang saya highlight tu, 3 tu mesti bawa turun. Tu tak boleh tinggal ke atas. Tu tak jadi simplest form lah. Okay. Settle.